Bertemu kembali. Henti berpolitik dan tumpukan kepada usaha bantu rakyat. Itu gesaan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob kepada semua pihak terutamanya ahli politik. Jelas beliau rakyat sedang mengalami kesusahan akibat pandemik COVID-19. Beliau berkata dalam keadaan jumlah kes COVID-19 yang masih tinggi, semua pihak perlu bersatu dan bersama-sama memerangi pandemik itu. Jadi jangan kita berpolitik dalam keadaan sekarang ini kerana rakyat sedang mengalami kesusahan dan mereka memerlukan fokus penuh, bukan saja daripada kerajaan tapi juga daripada parti-parti politik supaya kita dapat membantu rakyat. Beliau berkata demikian selepas melawat program perumahan rakyat PPR Kerinci pada Ahad. Ismail Sabri berkata sejak Januari lepas hingga kini, lebih 500,000 bakul makanan bernilai lebih RM50 juta telah diagihkan menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM kepada rakyat yang terkesan. Jelas